Sukan Para Asia Jakarta 2018. Kontingen Malaysia berjaya mencapai sasaran 15 pingat emas pada temasya Sukan Para Asia 2018. Menerusi kejayaan Eddie Bernard dalam acara lompat jauh kategori T44, T62, T64 di Stadium GBK Jakarta petang tadi. Kejayaan ini pastinya melegakan kontingen dan juga chef de mission negara. Eddie 17 mencatatkan lompatan sejauh 6.30 meter yang juga merupakan rekod baharu kejohanan. Malaysia kini memungut 15 pingat emas, 24 perak dan 21 gangsa. Sukan Para Asia Jakarta bermula 6 Oktober lepas dan dijadual berakhir esok. Pungutan 15 pingat emas setakat 7.30 malam waktu Indonesia itu menyamai pencapaian Malaysia semasa Sukan Para Asia 2014 di Incheon, Korea Selatan.